Buat lemon madu. Kita ikhtiar je sebenarnya nak buat lemon madu ni untuk batuk-batuk, untuk kadang-kadang musim hujan kan, hujan panas tak menentu. Kita buatlah lemon ni, kita potong-potong, kita racik-racik macam ni, kita masuk semua. Kita nak buat party tau geng. Ini dan dah macam ni. Kita masukkan madu je. Madu. Tak kisahlah pun nak pakai madu apa pun. Kita buat party dia geng. Kalau kita nak minum tinggal cedok benda ni, letak air sejuk ataupun panas. Kalau saya selesa letak air sejuk lah. Letak air panas tengok kita punya ni apa, tekak. Suam pun boleh. Ni tutup je macam ni. Lepas tu kita simpan dalam chiller. Kita simpan dalam ni selama sebulan biar ekstrak madu dan lemon sebati.